Sementara itu, Gabungan Rakyat Sabah GRS yang terdiri daripada gabungan parti-parti di bawah Perikatan Nasional iaitu Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Bersatu, UMNO, Parti Bersatu Sabah, PBS, Parti Bersatu Rakyat Sabah, PBRS, Parti Maju Sabah, SAPP, Parti Solidariti Tanah Airku, STAR dan MCA bertanding di semua kawasan PRU Dun Sabah tersebut. Dun N12 Sulaiman menyaksikan pertandingan tiga penjuru antara Ketua Badan Pimpinan Bersatu Sabah, Datuk Seri Panglima Haji G. Noor yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai bakal Ketua Menteri sekiranya GRS menawan negeri itu. Dia akan ditentang calon warisan Dato' Ali Asgar Asri dan Dato' Rekan Hussein daripada Parti Cinta Sabah, PCS. Pengerusi Barisan Nasional BN Sabah, Datuk Seri Bung Mokhtar Radin pula bertanding di Dun Baharu, N58 Lamak. Beliau berhadapan dan menyaksikan pertandingan lima penjuru daripada pencabar mewakili warisan PCS, Parti Perpaduan Rakyat Sabah, PPRS dan seorang calon bebas. Dun N39 Tambunan pula menyaksikan Presiden STAR Datuk Dr. Jeffrey Kitingan akan bertanding dan bertarung dalam pertandingan enam penjuru yang turut membabitkan pencabar dari Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu, UPKO, PCS, Parti Gagasan Rakyat Sabah, PGRS dan penyanyi Jimmy Palikat yang bertanding atas tiket bebas. Manakala Timbalan Presiden PBS, Dato' Sri Radin Malih bersaing dengan lima lagi calon lain termasuk dari warisan PCS dan Parti Liberal Demokratik, LDP, bagi merebut kerusi Dun N42 Malalak.